Kalau perkembangan terkini PRK ni macam mana? Kata ahli-ahli PAS tidak akan menyokong calon BU dakwah. Itu tak betul mereka tu kan. Saya pergi lawak air Abu Lepas dan anjurkan jentera Pilihan Raya datang daripada seluruh negara dan daripada kawasan-kawasan di Johor, khusus kawasan yang paling dekat tentang UPR dengan jumlah yang besar. Ya, ada. Ya. So, dari segi keahlian situ macam mana? Dari segi memang keahlian di situ kita tak besar. Kita ada 300 orang ahli tak silap saya di situ. Ahli 4. Ya, ya. So, kalau ikut pada PR ini dulu, kita PAS, calon PAS boleh menang 2,000. Ya, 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 ya. Kita mengharapkan 2,000 lebih ni mengundi MCA. Ya. Yeah.